Berhenti dekat Jazirah tu Ya R&R tu Ya Allah Akbar 25 ke 30 bas Semua orang Malaysia Ustaz La ilaha illallah Ambil gambar Gambar Ya Allah Akbar Tengah tawaf Ayu. Ayu. tu La ilaha illallah Kau tahu tak tengah tawaf ni Cuba settlekan tawaf Lepas tu kau tunggu kat ujung tu Dah sudah semua dah solat kan Kau tunggu. tunggu Tunggu sebab kejap lagi nak ajak Ambil gambar Tak apalah Jangan tawaf Cik, beg saya banyak. Macam mana dia boleh lepas ke? Bapa segala kurma semua dia belinya. Kau nak buka kebun apa? lah sabar sikit. Ha, tapi kurma memang terbaiklah sana. Memang kelabu mata lah kalau pergi ladang kurma tu. Kan? Semua jenis. Ha. Apa hal pak cik? Uh, dapat niat lah. tak dapat niat? Tak apa, dalam mati, dalam mati. Eh, ikut saya. <tuh> Saja aku. Uh, tak boleh. <tuh> tak boleh. Dah. Apa hal pakcik ni? Tak, kena ram semua dah pakai nah. Cuma ingat dia tak pakcik terlupa ke apa? Ya Allah, dia kata. Suar dalam, lupa buka. <tuh> lupa. <tuh> Patutlah tak lopeh niat eh. Orang lelaki jangan kau pakai suar dalam tu. Pakaian berjahit tak boleh pakai. Ha, tu. <tuh> الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المظلمون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العودة من لساني يفقه قولي الحمد لله Syukur kerana Allah Subhanahu Wa Taala segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam salat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masih banyak diucapkan bila tuan pengurusi acara bahagia tuan haji tuan haji apa tadi nama ya? Tahu ya betul lupa. Tuan Haji Yunus. Tuan Haji Yunus dan juga ahli keluarganya tuan uh, haji, apa ni Ustaz Nur Hisham Begitu juga Ustaz apa Nasiruddin ni? nasirudin Ustaz nasirudin dan semualah guru-gurunya, ustaz-ustaz yang pengajarnya dan seterusnya Duyuf Rahman ya eh, yang tetamu Allah yang dikasih sekalian. Kena biasakanlah get used tu untuk dipanggil Duyuf Rahman. Besok dekat sana Duyuf Rahman, Duyuf Rahman. jangan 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 dah balik Malaysia Abu tanya balik. Duyufur Rahman tu apa kan? Jadi tetamu Allah Jadi ramai yang macam tak percaya je nak pergi hmm. ni Ya ke pergi Kan betul ke pergi Dan untuk semua Mekah Al-Mukarramah kan? Madinatul Al-Munawarah Haramain Dua-dua ni tanah haram ni Adalah tempat impian semua orang Belum pernah lagi saya dengar orang yang pergi ke tanah suci Balik cakap tak nak pergi dah Cukuplah tu sekali, azabnya lah, tak nak pergi. Tak ada. Panas macam mana pula nak pergi lagi. Nak pergi lagi, nak pergi lagi, nak pergi lagi. Dan pada apa, Tuan Haji Yunus dan semua Ustaz-Ustaz ni, dia dah macam rumah kedua dah. Kejap-kejap sampai, kejap-kejap sampai. Jadi bukanlah nak cakap besar kan, tapi sana tempat yang sangat menyenangkan. Berapa ramai orang yang menyesali Pada waktu boleh pergi sebelum PKP dulu tak nak pergi Dia siap cakap nantilah nak pergi Mekah ni bukannya saja-saja Kena buat persediaan So I nak pergi ni dulu Ada yang nak pergi Paris dulu Ada yang nak pergi ke Europe dulu Lala sekali PKP kenapalah dulu tak pergi Mekah dulu Dan tak ada siapa sangka sebenarnya Saya pun tak sangka kita boleh jumpa macam ni sebenarnya Hari tu bila dia umumkan dengan ini dia umumkan bahawa ha, kan. Lockdown kan. Masa tu saya fikir gone lah. Tak ada dah camah-camah fizikal ni. Tapi alhamdulillah dapat lagi kita camah secara fizikal. Kan bukan senang. Saya dah siap ubah suai dah office tu buat studio. Tapi saya nak share lah tentang umrah ni. Insya-Allah hari ni memang cerita pasal umrah ni memang sibuk-sibuk sibuk hari pun tak cukup. Kan tapi nak ceritakan umrah ni dengan haji ni. Tu sebab bila dia orang cakap hukum pergi umrah ni sunat je, pergi haji yang wajib, tak pergi umrah pun wajib. Kena pergi. Bila mampu tak pergi, per pergi empat lain lepas Korea pergi, nyong sel pakai ini, dia tak tak tak, tak, kuat, tak kuat. Oh. Cuba. Kan? Kena mula balik semula. Okey, jadi mana kata cerita dia memang hebat lah kalau pergi ke tanah suci ni kan jadi kalau boleh imbas balik lah dulu saya berceramah masa awal-awal lah saya berceramah sebelum saya jadi Syamsul debat lagi lah saya ceramah tentang pergi pergilah muda-muda ni pergilah umrah pergi haji selagi boleh pergilah muda-muda ni kan pergi tapi masa tu saya pun belum pergi masa cakap tu saya pun belum pergi jadi bercakap suruh orang pergi dengan kita bercakap setelah kita pergi ada beza. Ada beza. Tak boleh nak imagine bila orang cerita nanti dekat Kaabah tu kita tu bayang apa kita tengok kat TV tu. Okey, macam mana? Tu besar mana kita tak tahu. Ha, nampak ni pun jauh sangat. Kan tadi testing lalu kan buat ni kan lain-lain lain. Malahan di sana Allah bagi kekuatannya luar biasa kita nampak orang tu melontar-lontar nak naik flight tu. Ha, lepas ke tidak orang tu. Rupanya orang tu tu elok balik macam tu je melontar tapi orang yang tegap balik melontar macam dia. Ramai juga. Jadi jangan cakap, jangan sebut aku ni besok tak macam mana lah kat sana. Jangan. Oh uh, jangan. Tu cakap insya-Allah Allah mudahkan untuk aku. Mana yang naik wheelchair jangan risau. Dekat depan lobi hotel tu Kaizen akan siapkan tukang tolak tu macam nak berlumba satu lain ni from door to door tau kan on your mark gitu. get set zoom dia yeah. tu kan iya jangan risau tak adalah nak kata tak nak lah pergi kebanyakan tak pernah saya dengar orang cakap orang tak nak pergi lagi dulu yalah saya saya ni dilahirkan dalam keluarga yang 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 susah jugalah Eh. Saya membesar dalam keluarga saya ni berniaga nasi lemak. Dulu pukul 5 pagi, pukul 4.30 setengah pagi dah bangun lah. Tolong mah. kuih donat tu kena golek-golekkan kat mula tu. Gentik tu keripap, bungkus nasi lemak. Lepas tu dia kena naik basikal hantar. Basikal yang ada tu lah, kena hantar apa? Kena hantar ke kedai mamak dekat simpang kampung tu. Saya ingat tak yang pakai ni. Kena hantar ke Simpang Kampung. Jadi bila kena hantar ke Simpang Kampung, kadang bila pagi tu mamai. Okay. okay. Jadi bila sampai, kadang-kadang kat, kat Simpang sampai kat kedai mamak tu. Sampai ke Simpang. Terlepas kedai mamak tu sebab guntur. Dia dulu saya cakap apa tak kenapa lah aku lahir dalam keluarga ni saya kata situ. Tentulah. Dan kemudian tak pula mak saya berniaga macam, -macam. tu. Tu sebabnya saya agak cerewet bab makanan ni. Kan right? kalau orang tu makan benda kuih macam ni saya kata. Apa besar kuih macam ni, kuih kari macam ni, kuih ni macam ni, kuih kolopis macam ni. Saya sangat particular. Sebab bila dah tolong mak, kita tahu kualiti mak buat kuih macam mana. Belum. Dia kali Pak sangat kalau orang lelaki lah Berlawan perempuan-perempuan berlawan dengan saya Belum tentu lagi dia kentil kali ke pap lagi lawak pada saya Oh rumah saya itu dia ambil pledoh anak tu Dia sajalah nak buat karipap pap buat sini Saya kata tengok Ya Allah halus ni macam mana orang buat kata Dia heran Tengok saya Entah dah biasa Keren kan? Jadi Kemudian Bila Saya belajar Saya dapat 4 peluang sambung belajar Setiap kali cuti sekolah Setiap kali cuti sekolah Saya dapat peluang uh, Apa Cuti bukan susah, Cuti semester Bila belajar tu no? mula saya sambung diploma dulu Di UITM di London Lalu gajah Melaka Lendu-lendu Setiap kali cuti semester Balik mesti tolong mak meniaga Kalau bulan Ramadan ha, Dah tahu dah Balik Jumaat balik Hari Jumaat balik saya terus pergi dekat Bazar Ramadan, tolong mak meniaga buku buku tolong mak sebelah tu mak long pula Berniaga sik kabu, sik dagang meniaga masakan Kelantan semua sebab maklum saya 10 tahun duduk di Kelantan solat sam semua tahu lah lepas tu balik buka puasa ke rumah hari Sabtu hari Ahad balik budak-budak memang tunggu dah budak-budak bilik dah tunggu saya mesti banyak makanan buat banyak hari, masa hari Ahad tu kat sama boleh buka puasa sesedap jadi setiap kali cuti sekolah cuti semester saya akan akan bekerja tolong apa untuk dapatkan duit iuran dengan kumpul duit So apa yang saya nak share adalah kehidupan kita yang susah ni sebenarnya akan terjawab bila kita pergi ke Mekah ni. Rupanya kenapa Allah bagi hidup kita ni. Sudahnya maka berapa, -berapa kita tahu yang Mekah dengan Madinah ni matlamat hidup pun Tu sebabnya ada sebab dia letakkan. Cuba tengok eh. Allah Taala susun cantik lah Rukun rukun Islam tu. Cuba tengok. Yang kelima apa? Tiba-tiba pula -tiba blank. Hmm, Rukun Islam yang kelima Apa dia? Menenangkan haji Berapa kali sehari? Berapa kali sehari? Sekali semua hidup Kalau mampu betul Okey yang keempat Okey zakat berapa kali? Sekali je setahun Sekali je setahun Kan? Okey lepas tu Berpuasa Berpuasa berapa kali? 30 hari Sebulan Sekali setahun dia makin lama makin kerap tau Yang kedua apa? Solat lima waktu sehari semalam Kan? Tak ada siapa yang dia boleh pilih itu. Memang, memang tak ada. Aa, sebab saya pengurusi travel kaizen, saya lain sikit lah. Saya buat zuhur je. Oh, ni orang lain tak, ada. Semua sama. Lima kali sehari. Dan yang paling tinggi sekali tak disebutkan. Iaitu yang pertama, mengucap dua kalimah syahadah. Itu tak disebutkan beberapa kali sehari Maknanya sekerap yang mungkin kita kena memperbaharui syahadah kita Kadang-kadang dalam hidup kita Kita banyak menyebut Banyak sebut kita cakap Bila kita tengok Kaabah pun kita tahu Oh Kaabah, oh ya Allah, Kaabah Tak ada siapa yang tak mengalir yang mata Siapa yang baru first time pergi Naik bas dalam bas Dan kegelapan malam dalam bas tu Mengalir berjurai air mata tak berhenti kita dah sampai sekarang ni ya, di, di, di Al Makkah Al-Mukarramah. Kita turun Makkah dulu ke Madinah dulu? Oh uh, cara ayat kita tu macam saya sekali tu. Ada harapan. harapan. Saja je bagi hin. Ha kan, ada cara. <laughs> kan? Insya-Allah insya-Allah saya free agent mulai bulan Januari. Oh. Nah, tapi betul. Dia sampai tu dalam, dalam sekarang kita dah sampai di bumi Mekah. Perasaan dia lain. Sampai Zimbabwe pun tak rasa macam tu. Sampai Switzerland, sampai Greece, dan saya sampai di Athens Tak rasa macam tu Sampai ke Balkan Nampak eh kampung ni Macam negara Sampai dah Kan Ya Allah Apalah Ya Allah apalah. Setiap kali datang Tak pernah tak mengalir air mata Ni kan pula yang baru kali pertama pergi Dalam flight tu memang lah Dalam flight Kita akan tengok tau Movie Kita boleh tengok Boleh dengar lagu Boleh dengar mengaji Quran Saya tak nasihatkan tengok Yang gambar kapal terbang-terbang tu sebab ya Allah bila lah nak sampai ke hujung ni. Ni ni destination Sikit dia punya bar tu gerak. Ya Allah lama, lama je. Jangan, jangan, jangan tengok tu. Kan? Jadi apa yang saya nak cerita adalah bila saya masuk daripada diploma saya masuk degree, kan? Sampailah saya semester yang uh, semester yang ke kelima. Allah uji keluarga saya. Uji keluarga saya. Uh, Allah jemput nyawa arwah abah saya. Waktu tu saya final year Bayangkan ya Allah, Allah. Jadi mak saya Teruskan perjuangan Nak besarkan anak-anak Semua belajar lagi Saya rasa aku kena berhenti Ke degree ni Lepas diploma saya ambil, saya ambil, degree in law Di Shahlam Aku kena sambung ke Aku kena berhenti Aku ni abang sulung ni Nah, Jadi okey lah Saya pun Okey lah Adik saya pun cakap Bincang-bincang tak apa bang Abang habiskan lah Sikit je lagi Setahun je lagi Okey Saya habiskan Kemudian Alhamdulillah Mak saya manage Kumpul duit sikit-sikit daripada meniaga tu Duit yang simpan sikit-sikit Meniaga bukan ya, macam sekarang kan Meniaga dulu pun dengan sekarang pun Teruk jugalah Barang makin lama makin mahal Lepas tu dapat pun Allah Akbar Dapat beli rolling-rolling aja. Tapi mak saya dah manage simpan-simpan-simpan Mak saya dapat pergi Ada satu travel di Negeri Sembilan Dah tak ada dah travel tu Saya kata travel Dapat pergi Dulu dapat pergi Dulu sampai 14 hari pun ada kan Dulu 14 hari, 15 hari Mak saya cakap apa? Mak dia kata Nak sangat pergi tapi dia rasa tekilan Tapi dia tak pernah sebut dekat anak-anak dia Dia pergi umrah tu Mula-mula dia cakap 14 hari 14 hari 13 malam ke macam tu 14 hari 12 malam Lepas tu dekat-dekat dah nak pergi Dalam seminggu dia kata tinggal 12 hari 11 malam eh, 13 hari 11 malam sebab ada masalah visa Realitinya bila sampai kat sana Akhirnya tinggal 9 hari je kat sana ada macam-macam isu lah Jadi mak saya tak nak sebut Kumpul duit Dulu kalau pergi ada 2 tiga ribu Dah boleh beli umrah dulu Dulu Dan masa tu Mak saya dapat pergi Mak saya rasa tak puas sangat Tapi Tak tahu bila lagi boleh dapat kumpul 2 tiga ribu macam tu Tapi mak saya sakap dalam hati dia Waktu tawah widak tu kan Dia minta betul-betul Ya Allah sampaikanlah aku Ya Allah aku tak puas hati datang kali ni Aku tak puas datang kali ni mak saya cakap tapi dia tak pernah cerita kat anak-anak saya tak tahu semua nak tahu dalam hati dia dia dengan Allah Taala je. sehinggalah pada tahun 2006 masa tu uh, dalam dua mak saya pergi umrah tu sangat dalam tahun 19 90 tahun 2000 macam tu 2000 2001 macam tu sampailah saya habis degree saya uh, saya dapat kerja Kemudian saya masuk, saya dipaksa masuk pertandingan pidato Dipaksa Kenapa masuk paksa? Saya dah tak nak masuk pertandingan lagi dah Sebab saya dah menang semua Betul? Ini bukan cakap apa Itu sebab bila ada orang petikai kan Ada orang tulis dekat dalam Facebook tu Alah cakap seorang-seorang boleh, lah Cuba lawan aku tengok Wajar betul Dia tak tahu ranking sama serbat ni macam mana dalam Malaysia Dia tak tahu Tapi Memanglah masa saya masuk pertandingan debat antara universiti Siapa daripada universiti dia tahulah Debat yang paling prestij di universiti ni Yang lama sekali dia punya usia dia Hadiah dia biasa je RM5,000 je Best speaker masa tu dah RM1,000 Debat yang paling top sekali adalah debat Piala Liga Dan saya dinobatkan sebagai top rank best speaker Malaysia Tahun 2000, 2001, 2002 Tiga tahun untuk turut Dan bila saya masuk pertandingan pidato tu saya dah tak nak sebab saya dah mengajar banyak universiti saya dah menang semua satu dan saya dah mengajar banyak universiti dan dia orang panggil saya dia ada satu nama gelaran nanti saya kata ulah apa dia kan saya saya mengajar dia orang bila saya mengajar tiba-tiba saya nak diminta masuk pertandingan pertandingan apa masa zaman Pak Lah dulu pertandingan pidato perdana Islam Hadari kan jadi saya tak nak masuk pertandingan tu ini kan buat aku kalah habislah lah nak murid aku tak hormat kat aku kata engkau pun kalah nak ngajar orang saya fikirnya tu lah tak naklah masuk. Tapi masa tu dia buat pertandingan tu, ialah pertandingan tu antara ni pertandingan apa? apa ni pertandingan tu dia buat terbukalah satu satu Malaysia boleh masuk. Dia buat saringan di UKM. Di UKM buat pertandingan tu, uh, buat saringan, lebih kurang beratus-ratus hinggalah 300 ke 400 peserta di bilik-bilik berbeza dia buat saringan. Akhirnya dikumpulkan markah yang tertinggi lapan yang akan masuk ke final, dua lagi calon daripada Sabah dia buat saringan di Sabah so Alhamdulillah saya pun malah nak, nak ni saya pun tak apalah saya tak nak masuk tapi orang yang nak suruh saya masuk ni dia hantar bodyguard dia orang berpengaruh lah dia hantar bodyguard dia bawa ubat demam kat saya saya kata saya tak sihat tak, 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 tak. dia hantar ubat makan ubat ni insyaAllah elok demam pergi bertanding gila betul ubat tu memang ubat ubat yang ubat yang apa ubat yang kena dapat Surat doktor boleh belilah -beli, Nama dia Augmentin. Dia dia macam pen tapi power punya lah, kuat punya. Saya tak saya tak ambil lah. Tapi masa betul-betul saya demam, saya teringat ubat tu saya makan memang betul, cepat baik. Border berpuluh-puluh memang betul. Rupanya bila saya tanya nak nak lagi ubat tu rupanya tak boleh. Tak boleh selalu dah ambil ubat tu. Dan ubat tu kena ada pengesahan pada doktor baru boleh beli. -beli. Okey. Saya pun masuklah pertandingan tu. Saya pun dengan baju t-shirt saya dengan seluar Melayu saya dengan kasut dah standby dekat dalam kereta. Saya macam malas saya tengok orang lain alah, hai semua dengan buat buku lah dengan training macam-macam ni lah saya kata aduh hai aku ni nak masuk ke tidak ni benda ni. Lepas tu ha, tak apalah. Saya pun tengok tajuk apa nak bawa ni. Dia ada senarai tajuk 10 tajuk tu yang 10 prinsip Islam Hadari tu. Saya kata mana aku nak ambil ni. Ambil lah ni pasal ilmu ni saya pun tuntang-tuntang tuntang-tuntang lega. Saya pun Naik kereta balik Dah settle kan Saya pakai buka songkok Saya pakai t-shirt balik Saya ni. Saya memang santai je pergi Tapi bila dah nak masuk Tanya bos Saya pakai songkok Pakai Melayu Pakai sampin Siap tu Tang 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 Cakap balik Lega lah Baru dua hari lega telefon bunyi Assalamualaikum Tanya Encik Samsul Encik Samsul layak ke final Kena masuk final pula ke Katakan Aku rasa aku dah buat biasa dah tu Tak lah buat betul-betul kan sudah yang pergi jugalah final so bila masuk final bila masuk final tahun 2006 saya present pidato tu depan Pak Lah depan Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi present akhirnya ringkas cerita lah ringkas cerita keputusan diumumkan tempat ketiga daripada Johor Baru seorang perempuan umur 56 tahun Wah, wanita memang sedap dia bercakap pun sedap ha? dia dapat 76 markah tempat kedua daripada Sabah Jaim Atuh daripada Kota Belud 77 markah 76 77 Syamsul Amri Ismail diisytiharkan sebagai juara dengan 95 markah oh. ha, saya, saya tinggalkan dia orang lah kan? Ya, tinggalkan dia orang oh. lah yang bagus bukan nak cerita pasal menang tu nak cerita hadiah itu berupa wang tunai RM5,000 dan dan juga tiket mengerjakan umrah daripada TH Travel Oh, bernilai lima ribu ringgit. Saya entah macam mana, kebetulan hari tu, berhidih mak saya. Saya so, cakap, aku niatlah. Aku hadiahkan ni, tiket umrah ni pada mak aku. Ya, sebab kebetulan berhidih mak saya. Saya hadiahkan mak saya. Dan saya kata apa? Aku besok, aku dah kerja. Aku pandailah cik duit sendiri, nak pergi sendiri. Yang sebenarnya, dalam hati takut aku ni pergi dengan tahap apa benda entah orang tak nampak Kaabah lah apa benda semua biasa tau orang first time pergi betul tak ada ada kan rasa tu <laughs> saya, saya pun ada rasa tu aku kan muda lagi kan dan, aduh hari ini kan masa tu saya ingat saya umur 20 23 24 kan lepas tu ah sudah macam mana lah ni kan tapi tu saya tak sebut lah tapi saya ada kat mak saya dan saya cakap insyaAllah aku besok aku cari sendiri duit sendiri saya pun pergilah ke TH TH Travel pergi syarikat travel ni jumpa saya kata saya nak niat pindahkan untuk mak saya boleh tak ada masalah Alhamdulillah yang best ni bila dah dapat RM5,000 ni kan semua semua, semua saya dah mak saya tiket umrah tapi duit saya ambil man cuba masak punya anak tapi RM5,000 tu bila semua nak bila nak banyak bila nak banyak nak banyak masalahnya lambat betul dapat duit hmm. pak agak siap-siap lagi ya Allah gambar dia punya replika cek tu kau main lagi kan Duitnya lembap empat kali lima bulan lepas tu baru dapat tak apalah tapi bila pergi tu empat saudara saya pula empat saudara saya pula yang uh, di, di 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 Perak Darul Rizwan dia memang dia dia alhamdulillah dia bisnes bagus kan dia kata dia nak sponsor dia sponsor pula maklong saya dengan arwah nenek saya untuk pergi dengan mak saya dia pergi dah tiga beranak maklong mak saya maklang maklong maklang dengan nenek sempat pergi duduk bilik yang best mak saya masa tu lah mak saya cakap betul ke nak pergi ni dah dapat beg macam ni lah belum dapat beg eh, butuh betul ke nak pergi umrah ni mak saya kata mak saya akhirnya masa tu lah mak saya cerita betapa galatnya dia yang kata yang travel yang sebelum ni dia pergi dan dia tak sangka dia boleh pergi kali ni dengan percuma dia tak sangka dan kali ni yang bestnya mereka bertiga je orang biasa yang lagi rombongan 30-40 orang ni semua ustaz-ustaz dengan ustazah daripada jakim dia punya seronok pokok ni berasal pada mana pun ada. Pokok ni apa? Nabi berehat kat mana? Ini apa? Puahnya. Empat belah hari. Puah hati betul mak saya. Tapi, nak cerita. <coughs> Peristiwa yang tak boleh lupa. Mak saya dengan mak tergerak. Orang Arab tu angkat-angkat beg, angkat-angkat beg. Tergerak dah mati dia. Beg ni sekarang, buatnya tak jumpa. Sampai sekarang beg tu tak jumpa. Dekat sana jangan fikir yang bukan-bukan Tunai Tahu? Oh. Ha, Memang Habis baju ha, Tasbih Apa semua yang nak bagi-bagi Dengan anak ni semua Tak ada clear balik berlenggang je eh. Bek baju je ada Itu peristiwa yang tak boleh lupa Mak saya dengan mak long saya Alhamdulillah Selang setahun Dapat panggilan haji Haa tu dia Ha, nak cerita ni. Maknanya, jangan cakap. Siapa yang bawa, siapa belum daftar haji lagi? Kekat tangan. siapa belum daftar? Daftar hari ni, insyaAllah, boleh pergi pada tahun 2137. 150 tahun lagi pun sampai. Kau tiga kali mati hidup, mati hidup, mati hidup, tak boleh pergi lagi tau. You know? Tiga tahun. Tapi itu perancangan komputer, manusia, kan? Macam mak saya pun ikutkan lambat lagi. Tiba-tiba dapat awal nak beritahu ajaibnya ajaibnya tanah suci ni ada satu hamba Allah pergi ke Mekah pergi haji dia masuk dalam ustaz dia masuk ni cerita benar ustaz memang saya kenal orang ni dia dapat panggilan dan dia dapat panggilan haji tapi dia kata pak cik dengan mak cik standby sebab pak cik dengan mak cik masuk senarai reserve standby standby aje ni tak panggil tak panggil tak panggil Lala dia dapat keti yang paling penghabisan dia cakap apa? Ha, dia kata, Pak Cik, Pak Cik stand ya. Eh? besok kita besok Pak Cik kena pergi tu, besok pergi ke airport pukul berapa? Terkeluarlah pada mulut suaminya. Baik tak payah pergi. Baik tak payah pergi dia kata. Apa yang berlaku bini dia? Eh, abang ni tak baiklah cakap macam tu. Hmm. Tuhan tunjuk tunai. Sampai ke tanah suci dia jejak ada pap tak sedar suaminya istrinya tahu ingat apa suami dia cakap tu dia kata abang apa abang buat ni bang kata. tapi dia buat juga pakai wheelchair buat juga yang syarat aja haji tu balik sampai ke Malaysia dah sudah tu beberapa hari lepas tu balik bila sampai aja sampai je ke KLIA orang tabung haji tanya kini nak bawa pergi, balik, pergi hospital ke tak tak tak, tak hantar balik rumah isteri dia kata yakin balik rumah sampai rumah sedar tak sakit apa sampai hari ni memang hari-hari ke masjid dia lepas tu dia pergi umrah dia memang memang Allah uji betul-betul lah tu kata saya sendiri waktu first time tu lah bila saya cakap tu aku bila lah aku nak pergi belakang aku nak pergi lah. akhirnya waktu saya dah bergelar dah mula bergelar-bergelar ni Syamsul debat pak saudara saya yang tadi yang berada tadi dia sponsor adik-beradik dia semua pergi umrah. Adik-beradik mak saya, Alhamdulillah, sembilan orang. Sembilan beradik, suami isteri boleh pergi tak? Tapi dia bawa adik-beradik dia saja. Bawa adik-beradik pergi, lepas tu, nak pergi tak? Nak. Adik semua nak pergi? Kau pakai duit kau sendiri. Saya ingat dia ajak saya sponsor. Bayar duit sendiri. Dia kata, saya pakailah duit saya sendiri. Memang masa tu, bukan senang tau. Sebab package, Pergi masa tu kat satu travel tu Masa tu dia hampir 8 ribu Hampir 8 ribu so, Saya kata bukan senang tu Nak keluarkan duit 8 ribu untuk pergi umrah Untuk benda kita tak tahu lagi Bukan senang Tapi masa tu kita akan faham Ya Allah Bayar lah berapa ribu pun aku sanggup Ya Allah kalau untuk sampai kemari Kita akan tahu Jadi bila Saya bayar tu Bila bayar pergi tu Saya kena lah bawa isteri saya sekali So bayangkan double <laughs> double Bawa Nak tunjukkan saya ni manusia biasa Kan tak? Saya cerita tu terang Sebab nak bagi tahu apa perasaan kita pergi ni Bila sampai Bila bila sampai sana Ya Allah Cantiknya, eloknya Ya Allah bagi macam ni Oh ni bumi Rasulullah Macam ni, oh macam tu Memang tak ada tempat yang tak mengalir mata lah kan? Yang bestnya Saya tak boleh lupa peristiwa Dalam hati tau, tak cakap saya nampak, oh ni pintu nombor berapa. Oh, aku boleh baca ni. Arab ni semua. Okay, ni pintu Arab ni. Okay. Pintu nombor. Berapa? Okay. Ni rak ada. Rak pun ada nombor. Oh, okey Okay. Aku beg tu. Mak tu siap bagi beg bunjut, beg sleeper tu. Dah siap dengan reben tau. Letak. Aku boleh takkan. Macam mana orang boleh sesat dekat sini pun tak faham. Saya kata, kan tu lah kan. Dia kata, tak. Macam ni ah letak sini confirm. Ah, tak hilang. Faham balik bukan yang sleeper tu dengan rak-rak hilang tu rak tu tak ada rak tu kan ada tayar mana pergi rak tu ha, kaki ayam kau tu itu, itu dalam hati tu tak cakap lagi tu ha, Itu tu sebabnya bersiap sedia lah kan nah, tu memang pengalaman-pengalaman yang berlaku lah dan ada orang yang meracau ada orang yang sebut lah. macam-macam pelik-pelik saya dah jumpa dah kami tak perlu cerita yang yang benar-benar yang kisah-kisah yang yang tak baik tu, tu satu sikit sangat nak dibandingkan dengan kebaikan di sana. Satu lagi dah diajar dah dalam satu hadis kuliah kan kan nabi pun beritahu Allah bagi tahu aku sentiasa berada pada sangkaan hamba-ku. Kenapa nak sangka buruk pergi tanah suci? Sangka yang baik-baik sudah. Kenapa aku boleh pergi ni? Kenapa aku boleh pergi? Ini rezeki. Hakikat rezeki ni ada tiga Hakikat rezeki ada tiga Pertama Allah tentukan rezeki tu datang daripada mana Ada orang dapat pergi hang pergi Mekah ni Sebab duit sendiri Ada orang tiba-tiba dapat duit tanah tu nak pergi Ada orang tu tiba-tiba duit tu pun mikir Buat apa duit ni Lain-lain pakai kat duit tu untuk pergi Ada orang macam sahabat saya yang seorang tu kenal Yang tu yang Untuk Mahdi tu Yang kahwin dengan Heliza Helmi tu Itu lagi lah Macam Macam pergi KL Kan pergi Melaka buat ya. Melaka Mekah tu Sebulan sekali pergi tu Pergi hari Jumaat Hari Senin dah balik Itu je kata pergi Melaka kan macam, macam tu lah kerja kan? Eh, Saya malah nak bergurau dengan dia tu duk, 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 Duit Dia bergurau pasal duit ni Pelik dengan Eh, tak apa sempoi Ustaz, mai Ustaz, tepi lah Ustaz, kata kan. Sempoi Ustaz, kau sempoi-sempoi kau, kau ingat aku macam kau, kata. Dahsyat kan? dia tu. Bayangan dia dia dengan saya tu. Tak dia, dia dia, bukan belagak pun tak ada. Kan? Pernah sekali yang krisis air dekat Selangor tu. Kan? Krisis air dekat Selangor Dia dia nak bawa family dia pergi kat Melaka, rehat kat Melaka. Cari bas tak ada. Tu dia beli bas tu. Tu dia tak faham tu. Baik. Senang betul. Dan dia kalau berbuang orang kaya ni mau pelik banyak boleh pelik ni saya ada satu ratu tu dia kata ustaz dia bagi saya rasa kopok ustaz sedap tak kopok ni sedap lah dekat Petronas pun jual kopok tu sedap kan tu ustaz rasa haa sedap kopok ni itulah. bini saya cakap sedap tu yang kita orang beli kilang pula kau beli kilang tu <laughs> macam tu lah dahsyat dengan orang kaya ni kalau berbual ni tu pun heran betul aku tengok orang <laughs> kira kau kalau sedap kau belilah banyak-banyak tu kau bagi semua orang rasa lah kau beli kilang dia kata kan kasar sangat kau ni kata kan tapi itu dia, dia. Rezeki Allah tentukan punca daripada mana. Ada orang tu tiba, maklong, maklong. Ha ni saya ingat saya nak belanja ni, maklong, maklong pergi umrah eh, jom kita pergi eh. Ada yang belanja mak saudara dia, ada. Dan itulah yang berlaku pada tahun 2019. Ah, 2018 hujung. Saya cakap, saya pernah sebelum tu saya pergi dengan mak Saya dapat pergi yang yang lepas pada saya dah pergi yang bayar duit sendiri tu masa tu mulalah orang offer saya lah terus... mm -hmm. mulalah ajak ni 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 nak bayar begitu begini lah letak muka dekat pamplet macam tu lah kan uh -huh. untuk pergi umrah bersama dengan samsul debat kan tapi itulah kadang saya tak tak seronok tu ada beberapa travel banyak menipu jemaah tapi kaizen insya Allah you all jangan risau you are in a good hand ha? Huh? jangan risau saya dah confirm kan lah kalau tidak saya tak camah ni ni <coughs> Jangan, jangan kira yang ni Yang ni tak kira pakej tau Ni bukan kira yang dah pergi sini tu sekali Daripada yang kita tawah tu, tu tak, tak, tak ni tak masuk Tak termasuk Dekat sana pun tak kira tau Kan Dekat sana berapa kali dibimbing? Tiga kali dibimbing Ada ni yang syarikat yang top Yang besar-besar tu Ada tu Sekali je bimbing Yang lain bawa tempat mikot Pandai-pandai lah kau buat sendiri Ha Bagus tak bagus Kaizen ni? Bagus saya tak ada niat apa-apa lah. Dah, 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 Nanti, nanti kita bincang. Nanti kita bincang. Dah, tapi betul. Ada sengat dia tempat mikot, tahu tempat mikot. Tempat mikot ni tempat niat. Ingat yang kita niat tu ada, ada ada berlaku dekat dalam kapal bang tu. Dia bersuh niat tak rapik dia niat lah. Okey semua, kita dah sampai ke tempat mikot. Kita dah lalu dekat mana tu? Karna manazil Jadi sama-sama kita baca niat Ya Sahaja aku Berniat untuk umrah Dan berihram dengannya Kerana Allah Ta'ala adalah Kan Kan baca okay. Tak dapat baca so, Tak dapat Apa hal baca Tak uh, uh, dapat niat Tak Tak dapat niat Tak apa dalam mati Dalam mati ya, eh, Ikut saya so, Sahaja aku uh, Tak boleh Tak boleh apa hal pak cik ni? Kan ram semua dah pakai. Cuma ingat dia tak pak cik terlupa ke apa? Ya Allah harga tu. So dalam lupa buka. Patutlah tak lopeh niat eh. Orang lelaki jangan kau pakai so dalam tu. Pakaian berjahit tak boleh pakai. Ha tu. Patutlah dia terlupa. Kan macam-macam peristiwa saya jumpa ada satu mak cik tu ya Allah. Sampai kat hotel dia tak sabar dia tinggal kau lain pergi dulu. Ustaz banyak dosa saya Ustaz Banyak dosa saya Ustaz Kenapa Makcik? Saya tak nampak Kak Bah Sabar Makcik Ni Madinah ni Kata -kata. Ni Madinah tu Madinah Cik Kak Bah memang tak jumpa Makcik tunggu 4 hari lagi kita pergi Kuya ke salah tempat eh Salah tempat Memang salah lah Kak Makcik Nak bawa cari ni Kak Mana tak jumpa Sabar ikut Instruction tu Dia turun Madinah dulu Allahu Akbar ni pakej berapa ribu ni bayar sama berapa kebanyakan bayar berapa ribu tujuh sembilan sembilan lah insyaAllah tak, tak jauh sangat Okey, ni eh? jangan kita nak expect macam sekolah depan mah kita jangan macam tu dia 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 pun kita nampak bangunan tu dah nampak tu ok lah tu ada orang tu ambil pakej yang paling minimum jangan paling minimum enam sembilan sembilan rosa tujuh ribu lah jauh sangat tu jangan Makcik tu siap tanya Mekah mana Mekah Mekah <laughs> Wahan Mekah dah tu Cuma dia tak nampak Bangunan majlis dia laram tu Sejauh sangat kata InsyaAllah Ya yeah? Sabar Bila kita balik tu Kalau kita dah baca Kita baca ayat kursi tu Sambil-sambil kat bilik tu kan Gosok-gosok kaki kan no? Allahulah Ilaha ilaha wa ilaqayim Tak uzus na tua lah InsyaAllah kuat Lepas tu air zam-zam Adalah air yang paling menakjubkan kat sana Sebab tak sama dengan ni Orang bungkus buat balik <laughs> Dia punya kesedapan dia tu Ya Allah Kalau boleh nak bancuh dengan milu lah Punya sedap tu Itulah air yang paling hebat dekat sana Sebab air zam-zamnya adalah air yang Air yang sesuai ikut niat kita Doa lah pun nak Ya Allah Kau jadikanlah suami aku terus setia Mah miom. Mah bagi lelaki kau minum Bagi suami minum InsyaAllah okey Kan Iya Kalau naik Jangan Kalau naik apa Jabar Rahmah tu ha, Naik doa tak ada kisah dia tak payah naik atas kat bawah pun boleh doa lelaki tu kalau dah berniat tu boleh bawah tak payah naik atas faham ha, awak tak payah naik lah tinggi ni saya je naik seorang ha, tu kau hati-hati tu kalau suami tu naik seorang tu tak sebenarnya tu hebatnya kat sana saya masa tu 2018 hujung tu saya, sebelum tu saya boleh pergi saya dah ditaja tu pergi tu saya cakap dengan mak tu selepas makan dekat hotel uh, Movenpick saya duduk dengan mak saya, saya kata, Masa tu saya pergi dengan mak saya dengan adik saya Adik saya dapat uh, Saya dapat free satu Bawa adik saya yang tak pernah pergi Allah huji Hotelnya bagus betul Besar biliknya Bayangkan seorang dua katil Seorang dua katil punya lebarnya Pusing-pusing tak jatuh lagi Pusing-pusing tak jatuh lagi Bayangkan Rupanya bila hotel selesa sangat pun susah Mulalah adik tu Abang tu lalu kejap lagi kot ha, memang ada harapan lah dia tak turun ada harapan tak turun bila dah sesa sangat kan dia, dia yang sedang-sedang tu okey dah tu Ta tapi kalau dapat Alhamdulillah tak apalah yang penting dalam hati kita ni jihad nak bangun pada tu yang terbaru saya pergi bulan tiga tu dah tu kena nanti cerita dia ada urutan ni lepas tu saya cakap dengan mak-mak ingat nak sponsor lah keluarga kita mana yang susah-susah tu nak bawa pergi lah mak kau jangan main-main tu ini Madinah ha? kau dah cakap kau kurang buat kan? Yalah nak buat lah ni Alhamdulillah Akhirnya Pada tahun 2018 hujung tu Saya manage bawa Kira-kira Saya dah kaji-kaji tengok 15 orang Menung 15 orang Seorang dia punya package 9 sembut lebih Takkan nak bagi package yang biasa besar Family Dua menung Yang pertama saya Kedua buku account Sehingga ni boleh lebih kali lima boleh orang. Tolong jangan dicampurkan, tolong. Ya Allah masa tu. Masa tu terdengar kat telinga saya. Ni saya cakap tu orang Telinga saya kat bank. Padan muka kau. Kau ceramah bukan main lagi. Kau kata sedekah tak pernah memiskinkan orang. Kau kata tengok duit kau dari kau tinggal berapa. Nak tunjukkan ujian kan. Allah taklah bagi. Dan saya masa tu. <tuh> ya ke tidak Sain. Oh, ni untuk apa ni? Untuk untuk travel, travel umrah bawa family. Eh baik ni ustaz. Aku dah dengar tu. Dah tak dengar sangat dah, tak dengar sangat fikir berapa banyak, banyak tinggal dah ni. Pergi. Dan masa sampai di KLIA, masa nak pergi berlepas tu, semua dah pakai kain ihram lah apa semua tu. Masa tu separuh daripada perasaan tu hilang, tak habis semualah. Separuh hilang. Perasaan duit habis tadi. Hilang separuh belum habis-habis lagi lah maknanya habis separuh je terasa lagi lah tapi tengok tu ok lega sikit lah macam tu kan ada lega sikit tu sebab saya suka pergi umrah ni pergi Mekah dulu Supaya buat kerja dulu pergi Madinah tinggal nak melontar je melontar duit kat kedai tu <laughs> kan dia dah hari ada melontar ke weh umrah ni <laughs> ada lagi teruk melontar daripada tu kan kan jadi jadi bila saya uh, bila sampai dekat KLIA separuh dah hilang tapi bila sampai je di Tanah Suci bila saya tengok masing-masing mengalir mata hilang dah perasaan duit habis tadi kebanyakan sedara mara yang saya bawa tu ada yang dah masuk senarai insolvensi ada yang dah tak mampu kena buat jaminan penjamin dan sebagainya saya buatlah 15 orang Alhamdulillah Dan sampai satu soalan kritikal Dekat sana Taif nak pergi tak? Semua jawab Tak apalah kita orang lain kali je lah Nanti ni pun dah okey, tak apalah Takkan tak buat dia pergi Bayar lain <laughs> Aku <laughs> Bayar Kan masa tu berdarah baliklah sikit <laughs> Tak sebab, saya tak sampai hati. Tengok takkan tak pergi. Pada peluang pergi tak tahu bila lagi boleh sampai. Pergi tak eh faham bila. Macam yang ni dah sekali kan? Sekali kan tak eh. Ke kena tambah lain saya nanti. Okey, so, saya salah saya, saya salah soalan ni. Eh? <tuk> saya, saya, salah, <tuk> salah soalan. <tuk> tapi ada peluang pergi Taif eh, pergi je. Pergi. Dan lepas tu memang pergi. Memang pergi. Cuma kena tambah banyak Tak ada. Tak ada. Okey. Tak ada okay. baik. Bagus itu yang kita nak. Pergi Taif. So, dah balik pada tu. Yang bestnya, nak lengkahkan cerita. Bila balik ke Malaysia, Alhamdulillah. Ajaibnya, tak sampai 3 bulan. Allah ganti balik duit saya. Dan, masa tu tak adalah dalam hati cakap. Mujur balik modal. Tak. Masa tu saya cakap, Ya Allah. Siapa lagi aku nak tolong lepas ni? Tolong jangan angkat tangan. Ni contoh. Ha, macam tu. ni, macam tu lah. Alhamdulillah. Dan, insyaAllah pada bulan Disember ni saya akan bawa 35 orang ahli keluarga saya pergi percaya cakap saya mana yang puan sponsor puan ada sponsor kan mak saudara pak saudara ada sponsor kan insyaAllah murah rezeki sponsor tentang tu jangan risau pasal shopping ni saya bagi petua pergi dekat tu yang galeri muslim dekat bandar Melaka tu beli tasbih saya siap beli tasbih saya siap packing-packing minyak wangi apa semua letak dekat rumah Balik saya relax Kau tak beli Aku dah beli dah Kayak macam tu je Bila orang datang Nak ambil Ya Allah sempat kau beli Banyak kau beli ni Alhamdulillah Tak apalah tinggalkan kawan kan Yang sudah beli kat Melaka ya. Tak adalah Saja Tak adalah Tak adalah tu. Tak ada Saya tengok ada orang tu Dah tak cukup Dia terpaksa beli kat Pernah Melaka Beli kat Pernah Melaka Dah tak cukup kan Beli kan Ramai kan ha, tu dia. Sebenarnya jangan, jangan fokus yang itu Lagi satu lagi ingat Bila orang pesan Wajib buat Jangan insya-Allah insya-Allah aje. Tolong sampaikan salam kat Rasulullah ya. insya-Allah insya-Allah insya-Allah. Ha kena catit, letak dalam phone note tu. Kejap eh masuk dalam senarai. Yang seorang minta tolong doakan ni eh, untuk ni anak saya ni. catit, masuk, saya masuk. Saya depan Kaabah tu beriyer betul. Ha bila minta doa tu, jangan main. Seorang minta sampai kat kita, kita kita janji insya-Allah, tapi kita tak buat berhutang yang main-main kena buat saya so, senarai yang kini salam kat Rasulullah ya. tak adalah ramai sangat dalam 350 orang macam tu sampai kat depan tu janganlah kau baca saja aku sampaikan salam dari Rasulullah yang pertama dah kenal lau kan tu daripada bilik daripada bilik sebelum nak turun bilik tengok senarai nama ni kejap lagi inilah lah senarai nama ni aku niatkan aku nak sampaikan salam kat Rasulullah sekejap lagi kita baca jamakkan sekali jadi bila sampai depan Rasulullah aku nak sampaikan salam mereka yang dah aku niatkan daripada bilik tadi aku dah niatkan nak sampaikan kat kau ya Rasulullah Oi sampai kat situ tak leh nak cakap. Alhamdulillah sekarang dah okey. Hari tu masuk bulan 3, waktu ada SOP lagi. Ya Allah. Beratus 1.5 km tau. Nak masuk nak ziarah makam Nabi Saya kata lambai bumbung ajalah tak dapat nama ramai. Saya ingat bulan 3 itu saya dah ingat. Saya sebenarnya kalau saya berceramah sibuk sepanjang tahun ni, pergi Mekah ni tempat rehat ni yang paling baik sekali lah. Tapi rupa-rupanya bulan tiga itu sangkaan saya meleset. Yang datang hari itu, boleh kata 80% yang datang hari itu semua orang Malaysia. Berhenti dekat Jazirah tu, yang RNR tu. Ya Allah, Akbar. 25 ketika 30 bas, semua orang Malaysia. Ustaz, la ilaha illallah. Ambil gambar, gambar Allah, Allah, Allah. Tengah tawaf tu. La ilaha illallah. Kau tahu tak tengah tawaf ni? Cuba settlekan tawah lepas tu kau tunggu kat ujung tu dah sudah semua dah solat kan kau tunggu. Tunggu satu sebab kejap lagi nak ajak pergi Tak apalah. Jangan tawah. Ustaz turun kalau kain tu nak suruh kau pasal kau nak tengok BCG aku ba. Tunggu betul ni orang. Punya ramainya orang kat hantian RNR dia tak sama macam kita. Kita RNR kita selesa. RNR dia besok ajalah kencing. Besok ajalah. Ramai betul. Lepas tu satu lagi, Alhamdulillah lah kalau turun landing dekat mana? Mekah lah. Jeddah okey lah. Jeddah okey lah. Kalau ni dekat Jeddah okey lah. Kan kalau daripada kalau siapa yang pergi Madinah dulu, kemudian pergi Mekah pakai kain ihram naik bas tu ya Allah nak menjaganya tu. Kan tu lah terlelap tu. Kadang terasa macam dah tak ada apa-apa tu. -apa. Tu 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 Yang lelaki lah, yang lelaki. Kan apa pun tak pakai. Iya, ni pengalaman ni betul. Ha, jadi itu sebab kalau lelaki anak perempuan tak apa lagi, dia steady lagi kan. Nah, lagi satu lagi dengar lah pesan-pesan ustaz-ustaz kita, mutawif kita tu dengar. Nak tanya-tanya je, jangan risau. Tanya je. Jangan memalukan. Ustaz, macam mana ustaz? saya rasa macam tanya je. Tanya. Saya sebenarnya, untuk makluman, yang besar pergi bulan tiga baru ni, saya, saya, saya tak boleh, saya tak lupa lah. Sebab saya rasa apa tau? Saya kata, saya dua tahun PKP, saya telah berjaya melindungi diri saya daripada kena jolok tu. Saya tu takut jolok tu. Swap test tu. Yang jolok-jolok ni. Ya Allah, buat apa saya kata kenapa lah jolok-jolok ni. Saya tengok dekat Instagram ada budak-budak tu mengelupuk-ngelupuk jolok tu. Ini matilah kalau aku ni. Benda tu panjang kan. Benda jolok bagaimana tu pergi mana tu? Pergi mana? Saya cukup takut benda tu. Ya Allah, buat apa aku tak naklah kena jolok. Kan? Tak dia dah tanya dah kena jolok lagi tak? Tak ada, tak ada. Tak ada dah, tak ada dah. Hari tu je. Lepas tu, Lala sekali kan Bila nak, nak pergi tu kan Kan 48 jam sebelum kan Lepas tu nak tengok Kenalah jolok Saya tak boleh tidur malam tu Ya Allah Allah Macam manalah Ni kena jolok ni aduh. Saya doa Ya Allah kau pemudahkanlah urusan aku Bukan umrah tu no? Yang jolok tu Ya Allah <laughs> <laughs> Pergi yang klinik swasta Pergi klinik swasta Yang drive thru Dia boleh drive thru dengan insyaAllah Malam tu siap Dia kata Jadi saya pergilah Sampai kat belakang kat, kat Ada drive thru Dekat belakang klinik tu kan tengok nurse yang misi yang jaga tu nak jolok ni India ni rendah je daripada kereta macam ni lah ni ini macam mana dia jolok ni dia kata mau yang ada gadak hidung aku ni oh saya kata nanti lontur kau tunggu aku turun kau tunggu aku turun saya pun turun lepas tu dia jolok cerita nanti you akan rasa macam tak selesa kau colok aje lah jangan cerita boleh tak kau cerita-cerita lagi -cerita, pahal aku tengah takut ni bagi limat pula lagi Lepas tu kejolok tu satu hal. Yang kau macam pusing tu kenapa? pusing. <laughs> kan? Lepas tu bila dah kena jolok tu dan tarik, alhamdulillah masa tu driver saya, mak saya, adik perempuan saya, assistant saya, pak saudara saya dekat rumah saya. Semua kena covid positif. Saya kata ni mahu aku pun, saya pun macam Dah mula dah rasa macam, oh, jangan aku pun kena Tengok saya negatif Alhamdulillah, Empat pagi Negatif Alhamdulillah Sampai dekat sana Mengkas cerita Sebilik dengan saya Eh, Aduh Demam Demam Check Double line Dia punya tu Lesa bakit tu kan Tapi Nak balik ni Nak balik ni Semua orang kena so Alhamdulillah masa tu Dia punya SOP Dah ditarik balik Masa nak balik tu Alhamdulillah Dan tak ada lagi Dah jolok hidung Saya lega Cuma perlu ambil Ailio je menganga-nganga eh. Yang best tu macam nilah nampak ah. Ya. Ini ke perempuan. Sekarang ni heran kan perempuan jaga pasport sekarang ni. Dulu lelaki. Lampa jari, jari Oh pandai kau cakap Melayu kan. Mengarap. Ya? Lepas tu masa nak swab test buka mulut ni kan. Sini je. Ya? Dah colek bibi. Ya? Alhamdulillah yang sebilik dengan saya yang dua line tu pun negatif. Memang, Dah kau colek bibi je memanglah negatif. sebab sebab dia takut ada yang tak lepas katanya. Lega lah Alhamdulillah Lepas Dengan demam-demam macam tu pun negatif Saya punya lega tapi rupa-rupanya tiba di KLIA. Sepanjang-panjangnya logo Kementerian Kesihatan Malaysia tu. Dekat sebelum cop pasport tu, semua dah ready dengan batang panjang. Jolok lagi ke? Jolok ustaz. Alhamdulillah, satu flight positif. Kecuali Syamsul Debat. Alhamdulillah. Dan Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala lindungi saya. Dan kebetulan pula, saya ingat masa tu tanyalah siapa yang pergi hari tu kan yang pergi bulan tiga pun selama-lamanya dekat Kelai tu nak keluar bukan senang inilah itulah pakai tracker lah inilah tapi kan dah tak ada dah Alhamdulillah dan saya pula Allah lindungi juga dekat sana Ustaz-Ustaz quarantine kat mana saya quarantine dekat hotel PAM Semban oh kat hotel tak apalah ada orang jaga dia kata tu saya pun tak faham rupanya petugas kementerian kesihatan tu ingat tu hotel quarantine sedangkan hotel tu saya pilih sendiri <laughs> Sebab seorang jemaah tu Pengurus hotel tu Dia ajak saya kuarantin kat hotel Senang Jadi tak campur dengan anak-anak Dengan apa saya dah kahwin ya? Mana yang buruk Jadi anak saya pun semua tak campur lah Jadi dah siap sanitas Barang tu saya balik rumah dulu Kemudian saya duduk Quarantine dekat hotel Jadi kalau tak payah lah, pakai tracker Jadi saya paling awal keluar ke KLIA Alhamdulillah Jolok sekejap Zap tu Alhamdulillah Saya negatif dia orang semua tak puas hati... Macam mana kita minum sama... Makan sama... Dia boleh negatif... Dia kata dia, dia tak puas hati... Janganlah macam tu... Cuba sangka baik... Tuhan ni bagi... Kelonggaran orang-orang tertentu... Tu je lah... Kan? Ya? Jadi... Satu je lah nak beritahu... Di sana setakat ni tak adalah peristiwa yang pelik-pelik... Kita niat elok-elok je... Aku pergi ni nak buat kerja ya Allah... Dekat sana... Alhamdulillah... Kita akan semayang pun cukup banyak dekat sana... Kan? Ya? Sementara tu, tunggu waktu subuh tu... Dah bagi salam, salam Terus bangun Salat-salat tabuat pula Allah Bismillah Lepas tu bangun Salat-salat istiqarah lah Allah Bismillah Salat-salat ta apa Tahajud lah Allah Sampai satu tahap tu Dia bangun Semayang je lah Niat tu kemudian Apa benar Dah habis Tak tahu apa niat lagi dah Semayang aja. Punya banyaknya semayang kita buat Betul Sementara tunggu tu Wah, Nak tunjukkan Hebatnya Kan Apa tanah haram ni kita rasa nak sedekah saja, kita rasa nak semayang, nak zikir. Masa kalau nak hafal surah-surah pun waktu tu, tu paling senang sekali. Sebab apa ha? senang? Sebab masa tu kita tak sibuk bawa pangkat kita kat sana. Tak ada siapa pun kisah. Tapi masa ramai orang Malaysia tu samsu debat juga anak. Pakai mask pun kenal. Parah betul. Kena pakai mask, kena pakai cimata. Ha, kopiah tu kena yang pelik-pelik sikit. Ha, buruk orang tak cam meh jangan risau kat sana tak sah risau bawa duit banyak, -banyak. jangan duit banyak, banyak tinggal je dekat bilik insyaallah selamat tak ada masalah jangan bawa bawa beg tu negeri, beg ni beg sandang tu dia ada orang tu dia boleh panzap dia pakai pisau je eh. pam ambil wah hati-hati jangan bawa duit banyak, banyak sangat untuk melontar kemudian letak je dekat bilik sampai kat manila nak beli belilah beli apa yang perlu beli eh ha kalau tinggal kat san belilah apa-apa saya tak kisah saya okey Ya, yeah, insyaAllah Jadi itu dia Bila pergi ke Mekah ni Macam saya kata dia Rezeki pertama Tuhan tentukan punca daripada mana Kedua Tuhan tentukan Kadar aja berapa banyak Dan ketiga Tuhan tentukan Bila kita dapat Contoh kadang Jangan malu Aku ni dah tua-tua Baru nak pergi Mekah Jangan malu Jangan malu Rezeki orang tak sama Kita kena ingat tu Pergi je Sangka baik je dengan Allah Ta'ala ni Allah Ta'ala nak bagi aku ni Allah Ta'ala jemput aku ni Maknanya adalah kekuatan untuk aku ni Jangan cakap Aku ni sakit lutut. Macam mana nak pergi? Allah nyusahkan orang aja. Tak ada. Tak ada. Jangan cakap macam tu. Allah mudahkan untuk kita. Sangka baik. Sangka baik insya-Allah. Allah pun mudahkan. Sekarang ni dah boleh dah. Dulu tak boleh. Habis semayang kena balik dulu. Sekarang dah boleh dah balik semula macam dulu. Jadi siapa yang macam tak larat nak jalan jauh, tak apa. Pergi daripada pergi daripada waktu Zuhur sampai pasar ke boleh balik. Kan? kan kalau pasar balik sekarang, pergi balik maghrib, sekarang isyak kan, lepas isyak kan boleh balik, duduk sana dulu. Macam tu. Boleh. Ada yang rasa dengan anak nah, nak stay, bawa air. Air zam-zam pun ada, bawa botol, isi air zam-zam tu minum. Sampai pagi boleh tahan insyaAllah. Ya? Yeah? Ha, jadi, sampai ke apa cuman? Sampai kompe. Ha, jadi mana tahu? Kan? Ada apa-apa soalan nak tanya? Jangan kita apa lah risau. Saya pergi yang bulan tiga baru ni. Alhamdulillah. Saya dapat satu bilik saya seorang. Dalam bilik tu ada lima katil. Lagi teruk. Seorang lima katil. Jadi setiap kali satu katil untuk setiap kali lepas waktu solat. Bagi adil kan? Bagi adil. Katil ni lepas zuhur. Katil ni lepas asar. Katil ni lepas maghrib. Katil ni lepas isyak. Kan? Jatuh. Kan? Sebenarnya tu. Saya... Saya satu perkara Bila pergi dengan family saya Satu banyaklah pengalaman eh, saya pengalaman Banyak saya kat travel ni Dan Alhamdulillah Kaizen ni antara yang saya boleh endorse Okay, jangan risau Tak ada maksud apa-apa Tapi Habis ada syarikat yang kadang digunakan nama Letak muka saya Ada setengah sengah tu lah Letak muka saya Ni dululah Dah letak muka saya Kemudian dia tulis hotel Movenpik Dia kata saya tanya balik, betul ke hotel Mumpik kita pagi ni? Alah letak gambar je ustaz Sok panai lagi kita ejas Ini benda ni berlaku Benda ni berlaku Tu belum cerita lagi Yang bagi deposit sudah hanya tawah kaki lah Tawah kaki lah Bayangkan Benda berlaku dia senangnya nak tengok kalau orang tu apa dekat dekat KLA dah dengar dah kita ingat ya pergi umrah ni kita nak buat ibadah jangan hilang fokus sabar belajar bersabar dengan setiap ujian itu maknanya hotel kau bertukar tu <laughs> Kalau kaki lelaki dah cakap macam tu tu, ada harapan tu, hotel bertukar tu. Kan? Ya, jadi ni ikut je. Kaizen ni ikut. Datang awal. Kalau boleh pergi, kita punya flight kau apa? Tiga petang kan? Jadi make sure. So, Kaizen kata pukul berapa kena sampai sana? Pukul sebelas. So, pukul sepuluh dah sampai sana. Sepuluh. Ambil beg, letak susun kat tempat Tempat mana yang elok tu. Ready dah beg kita. Standby kumpulkan orang cakap kumpul beg jangan sayang lagi beg tu dengar arahan masa ke semasa jangan degil buat pandai sendiri saya tak nak saya nak check in sendiri jangan letak situ semua dengar arahan dekat sana jangan mana mana sendiri ha. ada orang baru-baru ni ha, nak cerita benda tak elok ni masalahnya aduh hai. dia ada orang dia tak jumpa balik hotel dia balik semua dia dan masalahnya dia tak jumpa balik hotel tu masalahnya dia tu dah sama macam orang yang yang gelandangan tu dah baju dia dah, dah lembung camping dah kotor dah dia duduk wah, dia dah dah buntu nak pergi mana sedangkan tempat yang dia duduk melepak tu itu adalah depan hotel dia nah tu berlaku tu buat jangan cakap besar ah senang ah ini senang ni okey tak ada apa jangan hati-hati dekat sana Yeah? jadi, sangka baik je, tu saya kata saya banyak, ada. ingat baik-baik, fikir baik-baik buat baik-baik, mudah-mudahan Allah balas yang baik-baik insyaAllah, jangan risau dekat sana jangan fikir benda yang tak utama, yang paling utama ibadah, ibadah, baru kita tahu, baru kita rasa, oh, ini rupa-rupanya, baru kita tahu, oh, ya Allah, tengok ni, yang saya suruh buat, cakap ni, empat perkara yang kita pandang dapat pahala, pertama, pandang mak ayah dapat pahala, kedua, pandang suami pandang isteri dapat pahala Kan, pandang suami-isteri dengan syarat suami dan isteri sendiri. Pandang yeah. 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 bini orang tak dapat pahala. Yeah. No. Yeah. Kemudian yang ketiga, pandang apa? Yang ketiga, pandang Kaabah pun dapat pahala. Akhirnya, kalau, kalau kita tengok kat TV live tu pun dapat pahala. Apatah lagi kita pergi sana? Apatah lagi kita bertawaf? Niat, kan? Kemudian, begitu juga kita tengok Quran pun dapat pahala. So, baru tahu, oh macam ni rasanya. Rasa kecil. Kadang-kadang ada orang tu sambil tawaf tu berjura-jura yang matanya nampak. Ya Allah, tak dapat nak cakap apa dah. Lepas tu, Ustaz kan kita ada buku nota kita yang Kaizen Travel Tours bagi tu kan. Buku nota tu ada ayat ya, doa nak baca tu Ustaz. Ya Allah saya takut nanti dah habis. Nanti saya tak boleh baca lagi. Macam mana Ustaz? Habis ya, tak sah lah. Tak adalah macam tu. Sebenarnya boleh baca zikir pun tak apa. Cuma doa tu guideline saja. Kalau kita boleh baca, baca. Tak tak sempat lah nak baca tu. Baca ni. Sebab, tu sebabnya kalau saya kalau pergi dengan family. Siapa yang family? Satu family yang bawa family dia. Berapa ramai family? Empat orang kan? Kadang-kadang ada yang dah buat tiga kali Dah buat berapa kali? Yang buat tiga kali? Eh? Dah buat tiga kali kita nak buat sendiri dengan keluarga kita Boleh Tak ada masalah Suruh seorang bawa Saya ni masalah ni orang marah kalau saya bawa Langkah saya panjang Saya cepat sampai kadang saya saya jadi penat Sebab nunggu Allahu Akbar Allahu Akbar Saya kena lambat dengan dia orang kan? Saya ni laju Dia satu je petua kalau tak nak demam Salah satu usaha tak nak demam Kan balik kebanyakan demam batuk kan satu je. Waktu berlari tu, berlari-lari anak tu lari betul. -betul. Biar dia berpeluh. Ya. Yeah. Betul, yang duduk kat wheelchair jangan risau, memang dia lari betul-betul. <laughs> Itu laju betul. <laughs> kan? Ha, tapi jangan risau, tak payah pakai apa dah, jangan risau insya-Allah dia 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 dah, dah cekap dah. Yang menolak tu yang cekap-cekap tu -cekap, orang mana tu? Yang menolak tu. Ada oh, sudah. Ada sudah. Ha, kadang-kadang dah. Haji, haji. Doa haji, haji. Macam tu biasa ayat tu. Kan? Baca doa banyak-banyak. Ya Allah, mudahkanlah rezeki aku. Ya Allah. Baca yang masa Melayu pun tak apa. Boleh. Masa Tawaf tu tak ada masalah. Kan? Ha, kalau masa apa tu, hati-hati eh, waktu yang Tawaf tu tadi dah bagi taklimat kan. Jangan kita terkeluar daripada tu. Biar kita ni masih lagi mengadap, masih lagi cenderung kat kaki belak tu mengarah kat arah Kaabah tu. Kan? Ha, jangan kita lawan arus lah. nak lah Masa nak tukar lah. Belah sini lah pula. Jangan. Jangan buat macam tu eh. Jangan. Tak ada orang ajar macam tu tau. Ha. Lepas tu satu lagi waktu tu. Yang sa'i tu. Eh? Ingat eh. Sana satu. Pergi ke sini dua pergi ke sana tiga okey ha jangan pula sana sini satu sini sini dua la ilaha illallah jauhnya lah Hai. jangan menambah-nambah ya jangan menambah-nambah sendiri pula eh tak ada ni tak cukup satu lagi ni pergi balik pergi okay, satu jangan ini bukannya pergi balik daripada rumah kita pergi ke Melaka pergi ke mana tak ya yeah? ha tu kena tahu satu lagi barang-barang yang berharga tak perlu bawa satu lagi kalau kita nak tambah ni kalau sebelum pergi tu kan sampaikanlah pesan yang baik-baik pada ahli keluarga kita tulis ni hutang mak ni hutang ni ni senarai hutang ni ada dekat dalam bawah bantal kalau ada kalau apa lah mak tak balik nanti apa-apa jadi dekat mak ah tu ya tolong settlekan untuk mak tapi tak adalah kita ni tu tu salah satu salah satu yang kita boleh buat kan ya, tinggalkan tu tak usah risau, risau dah bila pergi jangan risau tanya macam mana ayam kau dah bagi makan ke belum Ni kucing, kucing, kucing. Mana bagi nak cakap dengan kucing? Nak no, cakap dengan kucing apa? Ah ha? oh, tak payah macam tu. Sekarang ni senang. Sekarang ni dah, dah ada apa? Video call lah apa semua senang betul. Kan? Banyak dah kemudahan kita di segi teknologi dan sebagainya. Jadi jangan kita apa? Jangan kita sangka buruk dengan Allah, sangka baik insya-Allah. Saya doakan yang baik-baik untuk semua. Yang mana semua mudah-mudahan selamat pergi, selamat pulang. Mudah-mudahan dimurahkan rezeki. Mudah-mudahan dikurniakan satu gambaran dalam hati itu betapa pentingnya kita terus menuntut ilmu. Sebab bila pergi sana, yang paling penting adalah kita nak mencapai kesempurnaan ibadah kita. Nak mencapai kesempurnaan ibadah ni ada empat perkara yang kena ada. Pertama mesti dengan ilmu. Dia tak mau dia ikut-ikut Kita pergi sana tengok orang mengaji, kita mengaji, baru kita tahu, oh Allah aku tak pandai lagi mengaji, aku kena belajar. Balik kena belajar. Ya, kan? Ada orang tu yang paling sedih tu, ada orang tu dia bergaduh dengan adik dengan kakak dia. Beradik, bergaduh dengan kakak dia. Mengarau orang nak pergi umrah ni, minta maaf kak aku banyak dosa dengan kau kak. Banyak dosa aku, aku minta ampun ke rambut dan hujung kaki dengan kau kak. kak. Hmm. Saya kena lakonkan semula baru orang faham. <laughs> macam memang macam tu. Lepas tu kakak dia aku dah lama maafkan kau. Aku pun minta maaf juga. Balik je daripada umrah. Gaduh dia balik. Jangan kita ingat... Allah Ta'ala ni ada kat sana je. Ha, Adalah ada orang cakap kan? Kau pergi sana, kau lihat dulu. Kat sana jangan cakap yang bukan-bukan. Mulut tu jaga. Bukan kat sana je. Kat sini pun kena jaga. Orang perempuan selalu cakap, aku ni mulut je jahat, hati baik tak ada mana. Dah. Kalau hati baik, mulut pun kena baik. Dekat sana, sound suami. Lembab betul orang tua ni. Jangan kelembapan itu semua orang dah tahu orang no, lelaki ni memang slow sikit janganlah kita sang cepatlah. kau dah lah tak tolong kau bagi arahan aja. benda ni berlaku kat semua jemaah kecuali dengan Kaizen so jangan sawan-sawan depan-depan orang hati-hati sikit kena mula awak ni tak apa benda lah lembab tak apa benda ni jangan suami tu selengah jangan jenis muka kena dan. suami pun sama Jangan kat sana mulut nak marah aja. Sabar, tu ujian. Dekat sana kena sabar banyak-banyak. Sabar. Ui lambat betul flight ni. Aduh. Kan. Bila nak sampai ni? Aduh. Lepas tu pakai kene ram ni sikit perut. Ha itu biasa tu. Pakai kanih tu. Alah, hai time ni lah kau nak berak. Itu biasa. Itu biasa. Kan? Ha, waktu tadi nak buang air tak mahu dia. Dah pakai kain ihram jadi. itu nah, biasa. Kan mintalah Allah mempermudahkan kita. Rabbi asir wala tu asir ya karim. Minta Allah mudahkan. Ya risau. Saya dah doa kan tu. Okey insyaAllah. Tak ada masalah. okay je tu. Ya, bayangkan saya doa seminggu in advance. Eh. Seminggu ke? Eh? Seminggu eh. Dua minggu lagi. Sabar. InsyaAllah. Kemah barang tak sabar. Bamba banyak sangat. Eh. Tu tahu buat Tak payah bang -bang banyak sangat. Sebab nak isi balik nanti banyak. Yang risau Aku heran betul Berderanak Ranak begnya La ilaha illallah Lepas tu, tu. Kau tu sibuk tanya Dengan, Ustaz, dengan ni Dengan Ustaz Yunus know. Eh Yunus know, eh Haji Beg saya banyak Macam mana dia boleh lepas ke Bapak segala kurma semua dia belinya Kau nak buka kebun ke Cuba lah sabar sikit nah, Tapi kurma memang terbaik lah sana Memang kelabu mata lah Kalau pergi ladang kurma tu Kan Semua jenis Ha, kurma al-laban ha, yang kurma susu tu kalau kita minum jadi putih 10 tahun dah aku makan tak putih-putih ha, macam tu lah benda tapi kulit kau elok lah insyaAllah kan ha, tapi kurma tu memang terbaik lah yang kurma paling baik sekali kurma ajwa lah ajwa alia tu tapi kalau hari-hari makan boleh botak kepala tu Bukan sebab rasa dia Sebab harga dia ha, Macam tu ha, ha, Harga dia mahal eh. Rasa tak ada salah Rasa ok Rasa ok Harga tu Tapi dekat sana Tukar duit Nanti tukar duit Tukar duit saya siap dekat sini kan Plan Plan lah benda nak beli ha, Tak apa Itu tak ada masalah Allah ustaz kau tu Ustaz ni menggalakkan kita fikir Pasal benda lain Tak Sebenarnya bersedia Supaya kita jangan beli lebih Benda tu Itu je kawal Eh beli tasbih semua beli kopiah bukan main lagi Bila, oh, kopiah ni daripada Mekah ni Mekah eh, yang, usik. Eh, yang usik yang usik yang usik Mekah Mekah ni tengok dalam made in Taiwan ha, apa benda ingat orang sana pun beli benda luar juga kan ha, tapi carilah kan carilah benda-benda saya saya suka beli tu apa yang apa, replika yang magnet yang Mekah dengan Madinah tu cantik letak atas meja pejabat cantik saya suka tu tu pun saya bagi hadiah kat orang kan eh, belilah kitchen Mekah eh. kan lepas tu fridge magnet orang perempuan kan tu musahak kat dia orang perempuan tu musahak tu fridge magnet tu makanan dalam tu tak ada berapa ada sangat kat luar tu penuh tu. semua tempat yang dia pernah pergi belilah apa nak beli eh jadi kawal jangan cuma jangan sampai hilang fokus fokus itu, ibadah tu tu sebabnya saya suka bila semua pergi Mekah dulu bagus settlekan ibadah dulu betul-betul jadi pergi kat sana je dah ringan sikit sebab tinggal nak pergi solat aja macam biasa kan yeah. ha. dekat sana memang kita tak jamak dekat sana kita tak ada jamak kan kita jauh start berapa jam perjalanan lebih tu dua mahalah takkan lah tak boleh jamak rugi kita kita semayang setiap waktu macam biasa rugi tu eh yeah. buat kecuali yang dalam, dalam perjalanan yang kita nak pergi ke tempat-tempat contohnya kita daripada Mekah nak ke Madinah tu perjalanan tu lima ha, jam nanti tengok dalam perjalanan daripada Mekah ke Madinah tu nanti kita naik bas kita tinjau kat luar tu kita tinjau kat luar kita akan tengok tau bergunung, ganang, bukit, bukau kita nampak batu-batu batu kan cuba fikir itulah perjalanan Nabi hijrah dulu cuba fikir memang saja lah pada Mekah pergi ke Madinah tapi masalahnya yang kita nampak tu betapa jauhnya tu Nabi berjalan kaki dan bukan itu pun jalan yang Nabi ikut kalau kita tengok tu jalan yang Nabi ikut tu yang dipandu oleh Abdullah bin Uraikid adalah jalan yang tidak biasa dilalui oleh manusia biasa jalan yang susah jadi kita yang duduk tu kan Ya Allah Terlelap terjaga Tanya Ustaz Yunus know. Tanya Ustaz Nasaruddin so, Berapa jam lagi Ustaz? Ponek betul dah Ustaz tu menjawab dah malah dah Dua jam lagi Dua jam lagi dua jam lagi, jam lagi. Jam, lagi jam lagi Berapa jam lagi Ustaz? Berapa jam lagi Ustaz? Sekejap-jap tanya Sekejap-jap tanya Itu memang macam tu lah perjalanan kita lima jam Sebab dia bukan macam kita ni eh, Singgah sekejap lah Cari Ui patin Berhenti patin sebab, oh, so, berhenti, berhenti, berhenti. Berhenti, nampak pula apa, ayam golek. Berhenti, sana tak ada macam tu. Sana tak ada macam tu. Eh? Yang paling best ni dengan Kaizen ni, dia ada makan besar. Saya agak-agak lah. Ada kenduri ada? Ada. Kenduri, makan nasi unta. Mula tu dengan ada. Saya tak makan Ustaz unta. Dia kata, jangan mengangada. Makan, sedap. Terbaik. Kalau pergi dekat Madinah, pergi syariat korban. Bapak segala ikan. <tuk> Aku pun tak tahu nama ikan tu apa. Makan je. Sedap. Yang best nasi unta tu, unta tu yang lembut tu, semua anak-anak unta. Tapi kalau kau membayangkan anak-anak unta, Woo! memang tak payah bayang, bayang Makan aja. Lepas tu mula, e makan dekat apa? Lepas tu makan dekat, kalau dekat, dekat, dekat Mekah, makan dekat Redon tu, makan apa pun kambing Puh. makan kibas ustaz tak maaf saya, saya memang tak makan kambing salah betul sejak bila ni tak makan kambing makan uh, Siapa yang tak makan kambing kata semua makan kambing bagus terbaik ini, ini adalah jemaah yang terbaik makan pegang kaki kambing tu macam ni ha sekor. makan betul-betul ah, memang best serius Takkan dapat Kenapa saya suruh makan Takkan dapat Dekat Malaysia Walaupun itu Restoran nasi Arab Mekah Dia kata Dia tulis Tak sama Kau makan kat Melaka ni, Kau makan kat sana Tak sama Memang sedap betul Mereka ngeletek Nyawa oh. dia sedap Osah oh, sedap Macam nak kena sawan Nak makan Itu dia kan Memang sedap betul <laughs> Eh Jadi dekat sana Tenangkan hati Lapangkan hati Buatlah yang terbaik Yang kita boleh buat kat sana Eh Jangan kita sanggup, aku ni tadi tak betul kot. Aku tadi tawaf tadi. Balik sampai bilik heboh. Aku tu tawaf macam tujuh, macam enam setengah je. Betul ke tadi tu? Ya Allah. Relax. Tenang, tenang. Eh? Ha. Jadi ada orang tu dia cover. Dia lebih dengan lapan round. Sebab takut dia ni. Sebenarnya ikut aja Mutawih-mutawih kita ada. Dia akan tunjukkan, guide kan. Tak faham, tanya. Rasa-rasa nak tanya, tanya. Janganlah macam mana bodoh pun soalan tu. Tanyalah. Mereka ada jawapan. Jangan tanya saya, tanya mereka. Okey, jadi rasa tu saja sebab sesi yang paling penting pada ni sesi bergambar. Saya tahu. Jadi uh, dia tak kisah sangat ceramah ni cepat habis aku nak ambil gambar ni, ya kan? Okey, jadi apa-apa pun saya ucapkan terima kasih banyak terutama kepada Kaizen Travel and Tours dan begitu juga kepada semua jemaah. Jangan saya risau, risau, senangkan hati, doa banyak banyak ya Allah kau pemudahkan urusan aku kat sana ya Allah. Aku ni banyak dosa ya Allah. Tak ada siapa yang tak berdosa pergi sana. Siapa? Siapa? Alham Alhamdulillah Ustaz, saya setakat bulan Ogos belum ada dosa lagi. kan, kan? Semua orang ada dosa. Tadi saya lalu tapi mau dosa dah. Ingat aku tak dengar kau mengumpat tadi. Tingginya Samsul debat. Aku dengar tu tadi. Aku dengar tu tadi. Dengar, dengar. dengar. Kan. Buka je mas dalam TV nampak tua. Kau hajam. Betul-betul saya, saya maafkan. Saya maafkan juga. Tapi betul, sebenarnya kita semua ada dosa Tak ada siapa yang sempurna Jadi yang penting, minta ampun dengan Allah Banyak-banyak, dekat sana mudah-mudahan Allah pun memudahkan, tunjukkanlah aku yang terbaik Allah, bagilah aku yang terbaik Dekat sana, ya Allah, nak bagi apa? Allah maha mengetahui apa yang terbaik untuk kita Biar kita balik tu mudah-mudahan Kita balik tu, kita dapat istiqamah Dengan apa yang kita buat Pertama, dengan ilmu, kesempurnaan ibadah Yang kedua, mestilah ikhlas Yang ketiga, mesti ada perubahan Pada tindak tanduk dan perangai dan yang keempatnya adalah dengan niat ada empat-empat yang baru sempurna ibadah yang paling penting nombor tiga tu ada perubahan pada tidak tanduk dan perangai pergi umrah lima enam kali menyetan ni macam tu je ya. kan mengasut orang macam tu je ya. mengumpet tak pernah berubah Allah tukar perangai kita bila kita tiba suami jadi baik soalnya tak banyak cakap balik tamu umrah buang tebiat orang tu bukan buang tebiat buang tabiat lama nak gantikan tabiat yang baru macam tu je ya fikir positif kita positif nak berubah nak jadi manusia yang lebih baik kita semua tak sempurna sejajar dengan ma'al hijrah eh perubahan daripada buruk kepada baik baik jadi lebih baik lebih baik menjadi lebih lebih baik jadi itu saja pada saya buat kata orang sepandai itu, tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah jiwa walaupun perkongsian sudah tamat mudah-mudahan meresap ke dalam jiwa budak-budak membuat galah nak menjolok buah berangan kalau ada silap dan salah dikata tidak dicaci jangan Tenang-tenang air di laut, sampan kelok mudik ke Tanjung. Hati terkenang mulut menyebut, jasa baik pihak Kaizen menjemput, rasa nak junjung. Itu saja daripada saya, ucapkan terima kasih banyak atas kesudahan mengundang pada hari.